Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala ta'ala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin wa ba'da. Terima kasih kepada tuan pengacara majlis kita sebentar tadi yang saya muliakan Ayahanda Cikgu Halim. Seterusnya yang saya hormati lagi saya kasihi sahabat saya Al-Fadhil Ustaz Muhammad Haris yang senantiasa menyusun jadual-jadual para asatizah di apa Sungai Petani dan di utara ini. Yang saya muliakan para asatizah, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah. Yang saya muliakan tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah yang berada di hadapan saya ini, tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Daripada Kuala Lumpur ke Sungai Petani bertolak mai pukul 4 pagi. Alhamdulillah kini bertemu hari ini. Mudah-mudahan kita tak tergolong dalam golongan yang rugi. Ha. Pasal dia pantau spot. Dia macam itulah. Jadi alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimah, ibu ayah saya kasih sekalian. Begitu cantik dan juga kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada petang ini ataupun tengah hari ini saya dapat bertemu dengan tuan-tuan dan puan-puan. Alhamdulillah. Saya semalam baru saya bagi tahu dekat ustaz. Saya kata hari ini dan esok siang saya ada ke lapangan. Jadi bolehlah kalau saya nak isi, mudah-mudahan jadi bekal buat saya kan, balik ke kampung kita nanti kan, kampung abadi nanti. Mudah-mudahan ada sikit sebanyak bekal dan boleh saya jumpa bersilaturahmi dengan tuan-tuan dan puan-puan ibu yang saya kasih sekalian. Saya sampai pukul berapa tadi ya? Pukul 4 saya bertolak tadi. Saya bersahur dekat tapah. Lepas tu alhamdulillah sampai. Cuma mengantuk sikit tapi nampak tuan-tuan dan puan-puan ibu ayah sekalian segar tu lah. Lebih-lebih lagi bertambah segar sebab program dekat Mata'am Arabi ni kan. Maknanya lepas ni insyaAllah lah, lepas masih ramah nanti kita makan pas zuhur makan eh. Jangan macam tu. Baik, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimah rahimakumullah. Saya memang 3-4 hari dah batuk. Kebetulan pula jadual penuh. Ni balik ni penuh ni. Malam ni dekat Kuala Nerang, malam besok di Yan, malam lusa di Masjid Bukhari, lepas tu di Masjid Tandok, lepas tu di Masjid Tanjung Musang, lepas tu masjid mana. Mau penuh jadual kan. Kuliah subuh, kuliah zuhur, tarawih, kan? Jumaat, khutbah dan sebagainya. Jemput buka puasa je tak ada. Buka puasa je dia tak ajak. Kan? Di Peruda, Masjid Peruda insya-Allah pada hari Sabtu. Sabtu malam tarawih di Masjid Peruda. Ada daripada Taman Peruda? Tak ada. Kenapa ustaz Taman Peruda? Ustaz kau orang Terengganu? Saya asal Terengganu. Isteri saya orang Taman Peruda. Isteri yang pertama lah. Isteri yang kedua tak ada. The one and only sajalah. Kan? Taman Peruda. Jadi memang bulan puasa membalik. Dan kali ini dia panjang sikit sebab cuti sekolah. Cuti sekolah dia panjang sikit. Ada 5-6 hari dekat sini. Alhamdulillah hari ini dapat bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan ibu ayah sekalian. Seperti mana yang telah kita war-warkan, iaitulah pada tengah hari ini kita nak kongsikan satu surah ataupun satu ayat bacaan yang senantiasa kita baca dalam solat harian kita. Bukan setakat kita selalu baca dalam solat, di luar solat pun memang menjadi rutin bacaan kita, iaitulah Ummul Kitab ataupun nama yang lain diberi nama apa nama Fatihatul Kitab. Ada juga nama yang lain diberi Surah Syifa, penyembuh. Ada juga nama yang lain Sab'ul Matani, 7 ayat yang diulang-ulang.
kan? Banyak nama dalam surah surah Fatihah ni, banyak nama dia. Kan? Surah Syifa antaranya, sebab apa? Sebab dia antara surah yang dibacakan oleh sahabat-sahabat Nabi. Pernah suatu ketika sahabat Nabi dalam perjalanan berdagang singgah sementara di satu tempat, kan, singgah seketika di suatu tempat di kampung tu singgah. Kemudian pada malam itu datanglah rombongan ataupun orang kampung mengadu kepada si pedagang sahabat-sahabat Nabi ini, dan ada ahli ataupun ada orang kampung yang digigit sengatan ataupun gigitan binatang berbisa. Maka dijampi ataupun dibaca dengan surah Al-Fatihah. Kan? Dia kata, saya tak pandai jampi. Saya bukan kebomoh, kata. Saya bukan doktor, bukan tabib. Tapi bolehlah saya bacakan surah yang kami dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dibacakan surah Al-Fatihah. Baca surah Al-Fatihah dalam air. Ada riwayat menyatakan ada ditiup, ada dikatakan dijirus air itu, ada kata disapu air itu dekat kaki yang digigit sengatan berbisa tadi. Izin Allah Subhanahu wa taala sembuh. Daripada sengatan berbisa itu. Dan saya pun pernah dengar, dan saya pernah baca dalam buku Perubatan Islam yang dikarang oleh almarhum Tuan Guru Dr. Harundin. Kalau kita sakit mata, sakit mata baca Fatihah juga. Baca dalam bekas air itu, baca Fatihah 40 kali contohnya, baca Fatihah kita kita selam. Kita celup mata itu, kan, kita rendang selam tu macam scuba pula. Kita selup tu, kita buka mata kita. Saya pernah buat. Saya pernah buat, saya sakit mata yang teruk, nak sujud tak boleh. Sujud, rasa macam nak cabut mata, kan. Saya buat, alhamdulillah. Kan? Alhamdulillah saya baca hampir 40 kali dalam satu baldi besen air tu saya buat. Ada yang makcik buat. Ustaz, ya. Makcik buat tak jadi, ustaz. Tak jadi dia buat. Bukan setakat tak baik sebelah ni, ustaz, berjangkit sebelah sini lagi, ustaz, dia kata. Saya kata, makcik baca berapa kali? Bukan setakat 40 kali, ustaz. Saya tambah lagi 2 kali. 42 kali, ustaz, dia kata. 42 kali dia baca air. Saya kata, pelik 42 kali baca. Takkan tak jadi, sepatutnya yang pakai spek kena buka spek lah, kan. Jadi power, kan. The power of Fatihah, kan. Makcik baca macam mana Fatihah, dia kata. Oh, Fatihah dah. Yelah, kenapa tak jadi? Makcik baca macam mana? Baca. Makcik saya nak dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lajunya. Mula-mula laju dah. Ya, laju dah, ustaz. Kenapa laju sangat? 40, ustaz. Banyak. Kalau lambat. Kalau sudah-sudah lambat. Dia kata, oh, patut pun. Berjangkit sebelah lagi. Tak kena. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ibu ayah saya kasih sekalian. Cuba kita bayangkan surah Al-Fatihah yang kita baca tu dalam solat harian kita yang telah kita solat fardu contohnya. Katakan kita solat dah hampir 20 tahun kita solat dan dibaca dengan surah Al-Fatihah berapa kali? Sehari A14. Yang solat wajib, kan? A14, B15, C16, D17. Ha? 15. Ha? 17. Ha. Oh, Pak. Ya. Tak ada air. Tak ada air. Mari saya ambil kedai arak, tak ada air. Patut. Masuk dalam video. Allah Akbar. Kacau. 17 kali. Ha, tu air sungguh juga ini. Musafir dia kata. Ustaz kan musafir. Kan. 17 kali solat sehari dan solat fardu. Darab pula dengan kita solat kurang-kurang lebih dalam 15 ke 20 tahun dah tuan-tuan. Darab pula setahun 365 hari. Maka kita telah baca surah Al-Fatihah dalam solat fardu kita kurang-kurang lebih dalam 100,000 kali lebih. Subhanallah. Banyak ke dah?
Oh banyak tuan-tuan. Tak percaya cuba. Hari ini jadi sebelum solat Zuhur, setiap orang kena baca surah Al-Fatihah 50 kali seorang baru boleh keluar daripada dewan. Tak nak otak baru 50 kali. Ini 100,000 kali lebih dah kita baca dalam solat fardu kita. Maka cuba kita bayangkan, just imagine bagaimana Fatihah yang kita baca tu. Allahu Akbar. Betul ke tidak 100,000 kali lebih dah baca tu? Ya Allah, ihdinash shirat ke shiratal aji ke magdu ke waladu ke alhan ke. Ah sudah. Jadi hari ini insyaAllah kita akan cuba kongsi sepintas lalu dan ketujuh-tujuh ayat yang kita baca dalam surah Al-Fatihah. Dan insyaAllah selepas habis tujuh ayat ini, kita akan persilakan seorang demi seorang untuk membaca ini. Cakap dah tadi, aku cakap hamak dah, tak nak pi, hang nak ajak pi juga. Dia kata, lah dah nak baca lah, ke mana? Dia kata, don't worry, jangan bimbang, saya saja baca hari ini. Baru lega. Ibu-ibu, ayah-ayah tak payah baca. Saya saja baca. Cuma ikut saja ramai-ramai. Boleh? Ikut ramai-ramai tak ada apa. Tak boleh sangat lah. Dia tu kan. Dia ikut. Saya buat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Silakan. Dia pun. Suara tak bunyi. Gaya lebih. Memang boleh sangat. Tadi, sejak lagi saya nak jemput tuan-tuan dan puan-puan, lontarkan suara anda. Keluarkan suara. Keluarkan suara. Kita baca sama-sama. Nah, cuma mungkin nanti kalau ada yang nak request, Ustaz, saya nak cuba baca, Ustaz, boleh. Cuma yang ini saya nak jemput dua orang yang istimewa. Siapa-siapa lah, saya nak jemput ibu-ibu seorang, saya nak jemput ayah-ayah seorang special yang sudi nak baca, nak kongsikan bacaan dia. Jadi boleh get ready daripada sekarang. Dua orang dia, seorang lelaki, seorang perempuan, seorang ibu, seorang ayah, ataupun siapa-siapa, tak kisah. Boleh? So boleh apa ni daripada sekarang? Rasa-rasa I boleh lah. Kan? I dengan Nilofa tu sudah I lagi. Oh, dia compare dengan Nilofa pula. Kan? Okey. Baik. Sebab apa kita kata ada nama Fatihah dinamakan Sab'ul Mathani, kan? Sab'ul Mathani antara nama dia sebab Fatihah adalah merupakan satu surah yang mengandungi berapa ayat? Tujuh ayat. Sebab itu Fatihah dia kira daripada Bismillah first ayat. Bismillah itu merupakan ayat pertama. Sebab itu kadang-kadang saya sendiri pun biasa sangat dengar, kan? Bismillah tu ada dia ambil mudah je. Dia tak cakna, dia longgar. Selamat. Dia ingat Bismillah tu bukan ayat. Kena ingat dalam surah Al-Fatihah, dalam surah Al-Fatihah, saya bukan apa, duduk tunggu-tunggu ni. Saya tunggu khabar daripada mak ayah saya. Dia pergi umrah semalam. Dia pergi hari, ini hari Selasa kan? Dia pergi hari Ahad, tapi tak update lagi. Kakak saya tak update lagi macam mana keadaan. Ini baru masuk. Alhamdulillah, lega. Allah, berkat Madinah sekarang. Oh, Masya Allah. Okey, baik. Dah sampai Mekah dah pun. Okey. Bismillah itu merupakan ayat yang pertama. Tujuh ayat yang diulang-ulang baca dalam kehidupan seharian kita. Bayangkan, 17 kali kita baca dalam kehidupan kita surah Al-Fatihah, tujuh ayat yang kita ulang-ulang ini. Ada orang dia baca tujuh ayat ini sahaja, surah lain dia tak ingat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Jangan baca. Wailil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Rakaat pertama Fatihah rukuk. Tengoklah. Sebab tu dia tak nak jadi imam. Dia kata, saya baca Fatihah je. Surah lain tahun depan lah, Asal tahun ni belum lagi. Fatihah saja. Ada tak agak-agak yang dia ingat surah Fatihah je?
Ah, tak ada yang paling buang kalau Allah kan. Saya Ustaz wajib Ustaz. Selepas Fatihah mesti kalau Allah. Rakaat kedua bebas. Oh, masya-Allah. Habis tu kalau tertukar tiba-tiba rakaat pertama kalau Allah benar dulu. Rakaat kedua lepas Fatihah rukuk terus, rukuk terus. Masa dia nas sudah kelian kan. Baik. Jadi Sab'ul Mathani ini tujuh ayat yang diulang-ulang adalah satu surah yang sangat agung. Surah Al-Fatihah adalah satu surah sangat agung. Kita nak buka majlis baca Fatihah, kita nak mulakan apa? Nak masuk rumah baru baca Fatihah. Kita masuk rumah sudah lama, kita balik kampung, kita balik KL balik baca Fatihah dulu contohnya. Anak kita demam baca Fatihah, anak kita sakit perut baca Fatihah. Apa lagi? Tak boleh tidur malam baca Fatihah. Allah, tak boleh tidur malam ni Ustaz. Tak tahulah kenapa Ustaz. Ustaz kata baca Quran, baca Fatihah. Oh, try ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tidur terus baru dua ayat. Allah bertuang tak ada habis lima ayat lagi, dua ayat tidur terus. Itu kehebatan Al-Quran. Kata cari baca Yasin. Malam ni tak boleh tidur baca Yasin. Yasin. Pada Yasin satu saja confirm ubat paling mujarab saja kan. Okey, baik kita pergi ayat yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan satu, dua. Di sini ada wifi. Wifi. Ada wifi, Syekh. Jom kita ajak kawan-kawan kita. Oh, ni ada Al-Arabi. Saya nak buat live IG. Ibu-ibu ada Instagram tak? Instagram ada? Ada. Tak ada otak kilogram saja otak ada. Facebook? Ah, Facebook ada. Okey, yang ada Instagram boleh buka Instagram. Saya nak buat live. Tapi tak payah pasal nak ngaji sekarang lah. Okey, kita bagi kawan-kawan kita ni. Yang kat luar ni. Bisa pasal dia selalu pesan. Dia kata ustaz pergi mana-mana. Apa nama ni? Ustaz buatlah live dia kata. Okay, sekejap. Dia nampak tuan-tuan lah, jangan nampak saya. Kenapak ibu-ibu, kawan-kawan tengok. Joh ajak aku. Kau pergi tak ajak aku, Joh. Dia kata. Okay, ibu sini. Bukan Jah kat sini ya. Jah dekat Al-Ustaz. Okay, jom. Ayat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Taji. Take two. Bismillahirrahmanirrahim. Semua sekali. Satu, dua. Boleh kira saya suruh baca ni? Boleh? Dia kata, ustaz, kami mari nak dengar saja ustaz. Tak apa, yang mana nak dengar, dengar. Yang mana nak ikut, silakan ikut eh. Sebab dia tak boleh ni, yang ni dia bentuk macam praktika juga lah kan. Sekali lagi. Hai cawan. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua. Okey. Dalam ayat yang pertama ni kita kena jaga iaitu lah jangan melirik bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa tu mula-mula jangan. Kan? Bismi cuba.
Bismi. Cuba tengok saya sebut bis. Senyum tak? Senyum kan? Eh, tengok tak apa dalam rancangan tilawah interaktif? Pernah tak tengok saya? Minggu lepas kan? Opak. Ya. Susah ni nak telefon opak. Tak payah telefon ngaji hari ni. Jumpa opak lagi kan? Nanti siapa nak baca boleh. So, kadang-kadang saya selalu sebut kan? Tengok, perhatikan mulut saya tuan-tuan. Saya senyum ke, saya muncung ke, saya sengik ke kan? Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, silakan. Masya Allah. Bagus. Makan nasi arak selalu kan? Pasal bunyi macam araknya. Baca kan? Alhamdulillah. Sebenarnya yang berlaku dalam ayat pertama ni, di antara sama ada bisa, satu lagi ialah ha, dia tak jaga. Bismillahirrahmanirrahim. Dia guna hasin. Hasin pun. Sepatutnya hapa. Hapadah. Macam ibu ayah baca tadi. Okey, alhamdulillah. Dan kena ingat dalam ayat yang pertama ada dua sabdu. Bismil. Satu. Bismil. Tiga, sorry. Tiga. Satu. Bismillah. Dua. Hirrahman. Tiga. Nirrahim. Tiga tempat ada spring. Tiga tempat ada sabdu. So, kena pergi sabdu dia. Sebab huruf yang bersabdu asalnya dua huruf. Dihazahkan satu diganti dengan sabdu ataupun syaktash. Tashdid. Ramai yang baca datang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Kita dengar sebelah. Bismillahirrahmanirrahim. Sabdu tak ada. Kan? Masya Allah. Baik, Ibnu Hajar sebut dalam kitab dia, siapa yang tak baca sabdu dalam surah Al-Fatihah, batas main. Kadang-kadang kita benda tu ambil mudah kan, ambil enting. Oh ya, benda bahaya. Okey. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua. Saya nak dengar ibu-ibu saja yang sebelah sini. Sebelah ni mulai dulu, lepas tu pulang pergi. Sambang, satu, dua. Masya Allah. Mantap. Oh, bagus baca. Subhanallah. Mimi, Ustaz. Dia kata, itu baru bismillah baru. Oh, baik, bagus. Bismillah baru kan. Okey. Taranu apa kita buat tu? Sudah. Taranu apa? Hi, yes, Hijaz. Bukan kumpulan Hijaz yang baru ni tu. Gemang, gegabakan satu kan. Ni Taranum Hijaz. Ha? Okey. Kumpulan B pula. Satu, dua. Oh, bagus. Mantap juga. Sekali lagi, ya. Perhatikan pada lah dengan man jangan panjang. Itu dah jadi habit kita. Bismillahirrahman. Oh, panjang. Kita tarik sudah nak. Dua je. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Satu, dua. Sekali lagi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kali ketiga, perhatikan saya. Dengar sebutan ya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Satu, dua. Min. Sekali lagi. Min. Otak, ya. Dia kata susah nak buat otak, nak buat macam mana. Alang-alang tu hujung tu dia. Kalau kosong boleh tak? Boleh. Min. Boleh.
Tapi kalau rumah kita lasik kosong, comel tak? Nah, kan nah, ada corok-corok sikit, corok bunga, comel juga yang kosong pun kan. Jangan tak ada lasik tu je. Saja saya masuk elemen, burdah sikit. Tarana kan, burdah hujung dia kan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Satu, dua, dua. Ibu-ibu kumpulan A, satu, dua. Bagus. Saya tak ada dengar bunyi oh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kan? Biasa orang kampung, abang kampung pula. Isteri saya baca dah. Wadduha. Wallayli idha saja. Tapi mana duk tangguh dia tak. Tu dia ni tak. Ini Arab ni. Bunyi Arab lah. Alhamdulillah. Dia bunyi oh. Bunyi ah. Cuba ah. Ah. Mantap. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sekali lagi, satu, dua. Tuan-tuan, kumpulan B pula. Sekali belakang, satu, dua. Ayuh, mantap. So, kena hati-hati dalam ayat yang kedua ni. Sama dengan alham pedas, alham ha pedas. Cuba sebut ha. Ha. Ha pedas kan? Ha. Dekat mana? Ya dekat sini hisap dekat dalam tengkok. Dalam tekaan dia kata. Ya dekat mana? Tengah, tengah. Ha. Ha. Dengan huruf ain dua. Ha. Ha. Ah, dua huruf dekat tengah ni kan. Tengah halqum kita ni. Kan? So ha pedas jaga. Kemudian apa a tadi cuba a sekali lagi semua satu dua alhamdulillah satu dua baik tiga Ar-Rahmanir Rahim satu dua Ar-Rahmanir Rahim cuba. Amboi. Sekali lagi. Ar. Kan. Dia biar ar. Jangan gulung lidah tu. Ar. Cuba ar. Lagi. Ar. Tapi jangan banyak sangat kan. Ar-Rahman ni Allahu Akbar mentang-mentang ada roh jangan banyak sangat tapi kena ada sifat dia takrir tu kan lepas tu kena jaga cuba Ar-Rahmani cuba ni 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 sebut-sebut ni senyum tak? Senyum ni tengok bila kita sebut huruf baris bawah kasrah kita kena buka mulut kita ke tepi ni cuba cuba ni mi li si ri qi fi apa lagi ti si ti senyum tu si ti cuba mi zi mi zi ya panggil nama saya kena senyum bu Ustaz Mizi yang senyum je kan? Mizi. Oh, Ustaz Mizi. Dia tak senyum kan? Saya pun jawab, ada aku kisah. Saya tak jawab. Saya nak sebutkan sini, huruf bagi bawah ataupun kasrah kena buka ke tepi kan? Senyum eh? Okey. Ar-Rahmanir-Rahim. Cuba. Ibu-ibu, kumpulan A. Satu, dua. Hiim habdah satu dua. Hiim. Okey, now semua sekali buat tangan macam ni. Semua sekali. Buat tangan macam ni. Teramen. Buat tangan macam ni ya. Sebut Ahmad. Hamidun. Husaini. Hasan.
Al-Husin Ar-Rahmani Ar-Rahim. Rasa tak angin kat sini? Mantap. Kalau rasa, okey. Betul, betul. Otak, ya. Saya tak rasa lah otak. Tak rasa bagi kawan sebelah. Sebut. Itu anak lah dia kata. Ha tu, angin dia tu biar rasa. Balik nanti suruh cucu-cucu kita buat. Suruh anak kita buat. Cuba gini, Long. Ha, rasa angin. Ha, dah setepat lah. Okey. Tapi jangan dah semayang, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masa macam ha je dia kata. Alhamdulillah. Kawan tengok sebelah. Hai, lain macam Ramadan kali ni. Dia ni lain macam. Jangan dalam solat, di luar solat. Okey. Ar-Rahmanir Rahim. Satu, dua. Ulang bin. Satu, dua. Sekali lagi. Ar-Rahmanir Rahim. Bagus. Terus empat. Maliki yaumiddin. Cuba. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Sekali lagi. Yang ketiga ni perhatikan mulut saya. Maliki yaumiddin. Cuba. Okey. Ibu-ibu, satu, dua. Maliki yaumiddin. Oh, bagus lah. Bulan depan kita buat Al-Baqarah pula. Tak bagus, alhamdulillah. Tuan-tuan belah sini pula, ibu-ibu, satu, dua. Masya-Allah. Ha, kata dah. Ma kau tu. Maliki yaumiddin. Macam nak pergi Medin, model. Jom kita pergi Medin, kata kan. Ada yang macam tu. Imam pun ada. Ha, kan. Jadi alhamdulillah. Ha, ibu-ibu baca bagus ni, tuan-tuan baca bagus, alhamdulillah. Baik. Dalam ayat ni yang kita kena jaga iaitulah pada mat sajalah. Maliki kan panjang dulu. Sebab ada imam yang lain, kiraat yang lain baca pendek. Warsh contohnya. Warshun baca Maliki Yaumiddin. Hamzah baca Maliki Yaumiddin. Kita Hafsun an Asim baca dua harakat masli. Maliki. Ha kan. Lepas tu yau tu. Saya dengar tadi tuan-tuan dan puan-puan ibu sekalian baca subhanallah bagus ha. Sebab dia baca dia Maliki yau Allah. Yau seluah-luahnya dia buka yau. Sampai kucing pun menyahutlah. Ya, ai kat sini. Ingatkan panggil dia dia kata yau. Yau. Cuba. Yau. Ha, lembut kan? Yau. Okey. Lembut. Bacaannya jangan body sekali. Ya. Maliki yau. Dia sangat dengan body tak boleh. Ha, lembut. Bacaan saja. Okey. Sebelah ini sila Maliki Yaumiddin satu, dua. InsyaAllah. Sekali lagi. Tuan-tuan silakan satu, dua. Mantap. Salam Ustaz, saya nak video ni nanti boleh jaga dan di sini ada. Kan? Boleh. Okey. Terus. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Satu, dua. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang ketiga tengok saya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Satu, dua. Mantap. Iyyaka ikut. Iyyaka wa iyyaka.
إياك نعبد وإياك نستعين. Nak pergi jadi juga. Nasta'in. Masya-Allah. Mantap. Baru dua kali ulang. Cuba tiap-tiap minggu ulang. Macam Mishari. Dia kata. Ha, kan? Sajalah. Tarannum kan saja. Okey. Jadi dalam ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in adalah antara ayat yang hebat maksud dia. Ayat yang menyebabkan kita tersungkur. Mengakui kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Hebat macam mana kita pun 17 kali kita baca ayat ni. Keseluruhan ayat Al-Fatihah ni 17 kali kita baca. Hebat macam mana pun dahi kita ni sekurang-kurangnya 17 kali akan jejak tanah yang kita pijak. Iyyaka na'bud. Hanya kepada-Mu ya Allah kami beribadah, kami sembah. Iyyaka na'bud. Hanya kepada-Mu ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada-Mu ya Allah kami mohon pertolongan. Sedar ataupun tidak tuan-tuan, hebat macam mana kita pun 17 kali merupakan pergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menandakan kita lemahnya. Wa iyyaka nasta'in, hanya kepada-Mu kami mohon pertolongan ya Allah. Kan besar mana apa pangkat aku pun, ni dahi aku ni sujud tempat kaki yang kau pijak ni. Dan kata hanya kepada-Mu ya Allah aku mohon pertolongan ya Allah. Masya-Allah. Sebab tu sunnah-sunnah qari ataupun imam-imam bila sampai ayat-ayat macam ni dia teresak-esak menangis. Kan? Menangis kadang-kadang tak nak sambung bacaan kerana memahami betapa kerdilnya kita, betapa lemahnya kita, betapa tingginya bergantungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi kita faham satu dua ayat ataupun Al-Fatihah ni kalau boleh kita faham lah. Tujuh ayat ni kita faham maksud dia kan. Okey. Alhamdulillah saya dengar tadi. Saya nak dengar kumpulan itu. Satu dua. Iyyaka na'budu satu dua. Alhamdulillah. Marvelous lah. Marvelous lah. Kumpulan B satu dua. Alhamdulillah. Sebab banyak yang baca dalam ayat ni baguslah. Iyyaka kanu jadi. Mujudud danu. Iyyaka na'budu. Memang nak budu tuan-tuan. Kita bagi dia dua waktu. Wa iyyaka nas. Okey lagi. Nas. Jadi nas ta'in ta'in. Nas ta'in. Kenapa jadi nasta'? Dia kata saya lemah Ustaz. Bila nak sebut huruf Ain, sama ada Ain tu mati ke, sama ada Ain tu berbaris ke, dia jadi memberi kesan kepada huruf sebelum tu. Ada setengah baca macam tu. Iya kanu budu no. Nah. Cuba sebut. Nah. Nah. Nas. Nasta'in. Kami yang macam saya ada tahun 2012 sorry 2015 2000 apa ingat tak masa kami khusus tahsin untuk Johan-Johan yang mewakili negeri tilawah kan untuk ke peringkat kebangsaan. Masa tu kebangsaan kat Sabah. Sebelum pergi Sabah tu, dia panggil dulu khusus kori-kori yang nak wakil negeri ni. Saya wakil Terengganu masa tu. Kedah masa tu tak sopori ke siapa tak ingat lah. Okey kan? Dalam tiba-tiba kumpulan lah. Kumpulan-kumpulan kecil. Ada satu sesi tu. Kumpulan saya. Ada saya. Ada Tenggit Negeri Sembilan. Ada Kedah. Ada Perak mana. Satu grup dalam 10 orang. Dia punya panel dia. Tan Sri Syekh Ismail Muhammad Al-Hafiz. Imam Besar Masjid Negara sekarang ni kan? Dia yang bagi kuliah. Ataupun kita panggil apa? Facilitator dia. Nasta'in saja tuan-tuan ibu saudara. Nasta'in saja dekat setengah jam. Semua. Tu qori wakil negeri tu termasuklah hamba ni. Nasta'in saja setengah jam. Nganu, nasta'in. Nasta'in. Dia punya kat hidung. Tansi kata tak nak hidung. Oh. Nasta'in. Dia tak kacau. Nasta'in. Cuba ibu buat. Ha ha ha. Bunyi kat hidung ke tak?
Kalau bunyi kaedah bunyi ni. Nasta'in. Nah, tu bunyi kaedah untuk maunya tu. Nasta'in. Nasta'in. Ho. Sebut nasta'in tekan. Nasta'in. Ha. Cuba. Bunyi kaedah ke tak? Tapi dia tak batas sembahyang. Ha, bunyi hidung tak hidung tu dia dari segi pembacaan lah. Ha, jadi nak sebut kata bahawa betapa detailnya kan tasbih Syekh Imam Besar Masjid Negara dan guru-guru kita. Mana dia bunyi dia tak nak bunyi kaedah. Nasta'in. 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 Oh, dia nak macam tu. Tapi ingat jangan cuba dalam solat. So, especially imam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh, bunyi hidung lah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hidung lagi. Nasta'in. Hidung lagi. Nasta'in. Makmum marah. Ihdinas sirat. Dia ingat tak imam tak ingat. Tak imam pergi pelik-pelik dalam solat. Jangan. Di luar solat. Baik. Cuba sekali lagi ibu-ibu. Iyyaka na'budu. Satu, dua. Bagus. Tuan-tuan sekali lagi. Satu, dua. Ha. So dia bunyi lembut lah. Nasta. Sebut nasta. Nama dulu. Nasta. Nasta'in. Cuba. Ihdinas siratal mustaqim. Cuba. Ihdinas siratal mustaqim. Okey, tengok mulut saya. Ihdinas siratal mustaqim. Satu, dua. Dia kata, ustaz, kenapa ustaz selalu sebut suruh tengok mulut ustaz? Suruh tengok ustaz? Sebab dia metod mengaji Quran dia macam tu. Dia mesti face to face. Macam ni. I can see you, you can see me. Guru dapat tengok murid, murid dapat tengok guru. Sebab itulah metod Nabi SAW. Nabi baca dengan siapa? Sayyidina Jibril alaihissalam. Kan? Tamu bulan Ramadan, subhanallah. Ditanya pula oleh Sayyidatina Aisyah, ya Aisyah, bagaimana Nabi baca Quran? Nabi baca Quran ayatan ayat demi ayat, tak laju tak lambat sangat, ayat demi ayat. Ditanya lagi para sahabat, bagaimana Nabi baca Quran? Nabi baca Quran madan yang mat, Nabi baca mat yang 6 harakat, yang 4 harakat, yang 2 harakat, bagi hak dia. Oh, subhanallah. Ha. Jadi kadang saya selalu tengok mulut tu kan. Jadi guru dia kena tengok. Mana murid belajar tengok mulut. Oh kembung dia kata. Oh, sengit sikit. Oh, muncung. Oh, senyum. Tengok bukan tenung. Tenung. Oh, gigi kapak tak ada. Eh, tengok gigi. Ha. Kalau itu guru segan. Minggu depan cuti ya. Padahal dia segan. Guru pun sama. Tengok anak murid. Anak murid mula semangat. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a faja'ala usha'an ahwa. Ustaz, saya cuti seminggu. Ustaz, saya nak murid seminggu. Maknanya pandai-pandai lah. Tapi kena tengok mulut. Tapi tengok macam mana. Macam saya sebut tadi. Ihdinas. Tengok. Ihdinas sirat. Cuba. Saya sengit sikit patut kembung. Sebab sok huruf isti'la. Dalam kitab tajwid sebut, huruf isti'la yang 7 tu, bila kita sebut tu, dia kembung mulut kita. Ataupun penuh mulut kita. So, ko, bo, wo. Apa lagi? Kho. Kan bunyi penuh semua tu kan? Cuba tak penuh. Cuba sok tu tak penuh. Bunyi macam mana? So. La abazo ko sodakallahul aji olol. Kan? Itu tak penuh. So dia steady. So. Ihdinasi. Cuba. Aywa. Kan? Jangan dekat dengan sin. Ihdinas. Tengok, tu tak penuh. Tu. Kena
Sok tu punya penuh pula kata. Ihdinas. Oh penuh. Cuba satu dua. Okey. Ihdinas siratal mustaqim. Cuba. Ah. Ta. Sebut ta. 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 Penuh kan? Ta. Ka. Sa. Ra. Kha. Beri. Ra. Ah, kan? Penuh kan? Jadi ta tu steady lah. Ihdinas siratal. Cuba. Aiyuh. Mustaqim. Satu, dua. Ya, ia boleh jadi tiga. Satu dia bekak sangat. Ihdinas siratal mustaqim. Amboi. Jadi kuim. Jadi kuim pula. Kuim. Itu dalam sangat. Tama. Yang kedua, dia boleh jadi terlalu ringan. Ihdinas siratal mustaqim. Itu mustaqim jiran kita, Cik Mustaqim. Oh, mustaqim. Kaf, bukan. Yang ketiga tu, yang sedang-sedang saja. Pertengahan saja. Ihdinas siratal mustaqim. Qim, cuba. Qi. Ikut saya. Qi. Qu. Qa. Qi. Ki. Ha, tekaf. Tengok saya. Ki. Huruf apa tu? Bagus. Qi. Qa. Qu. Huruf apa? Qa. Qa. Itu qaf lah kan. Ka. Huruf apa? Ku. Kaf. Ha. So kalau boleh beza macam tu, boleh memang good student lah, maknanya bagus lah sebab dia dapat dengar sebutan saya kan. Sebab nak ikut kan. Okey. Ihdinas siratal mustaqim. Pula A satu dulu. Kepulauan B pula. Bagus kan? Ihdinas siratal mustaqim. Satu, dua. Aiyuh. Terus. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cuba dulu, satu, dua. Dia kata, ustaz, tak sampai, ustaz. Dia kata, sirotul lazina an'amta alaihim. Orang ambil nafas kat situ, tak cik. Tak sampai boleh berhenti. Boleh berhenti, tak ada masalah. Sirotul lazina an'amta alaihim. Satu, dua, cuba. Bagus. Banyaknya saya jumpa dalam siratal ladzina. Dia baca apa? Dia macam ada sabdu. Siratal ladzina an'amta alaihim. Macam itu. Macam ada sabdu atas alaihim tu. Bahaya. Siratal ladzina an'amta. Siratal ladzina an'amta. Jadi duduk. An'am. Dia tak pegang. Siratal ladzina an'am. An'am tu jadi duduk. Kenapa? An. Cuba. An. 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 Am. Mula-mula hamzah ke ain? Mula-mula hamzah ke ain? Ana, an, an. Hamzah ke ain? Hamzah. Second one bagu? Ain. An. Cuba ikut. An. Am. An. Am. Kumpulan A sebut an. Kumpulan B sebut am. Satu, dua. Lagi. Lagi. Kumpulan ni pula sebut an, sini sebut am. Satu, dua. An. Lagi.
Alhamdulillah. Kan? Sebab dia kadang-kadang ada tiga kes yang saya jumpa. Mula-mula dia duduk an Hamzah. Siratul lajina an-am. Dua-dua Hamzah. An-am. Satu kes. Sirat limau satu. Yang kedua, dua-dua ain. Siratul lazina an-am. Dua-dua ain. Kes yang paling berat yang ketiga. Siratul lazina an-am. Memang tak ngam. Ada tu imam. Ngam-ngam. So, orang mana? Ha? Orang banti. Jangan. Kalau orang banti, ada orang banti. Ha, kan? Ngam-ngam. An'am. Cuba. Okey. Cuba. Siratal ladhina an'amta alaihim. Satu, dua. Oh, berhenti kat situ. Berhenti. Ambil nafas lain. Alaihim. Berhenti. Alaihim. Lepas tu ambil nafas. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cuba. Dia kata ustaz. Iya. Berapa harakat? Dia kata dua tu berapa harakat? Enam kan? Apa nama dia? A. Mak arik dia sukun. B. Mak wajib. C. Mak jaiz. D. Mak lazim. Kalim mufakal. E. Mak rempik. Mak lazim kalimi mufakal. Enam harakat. No compromise. No excuse. Mesti enam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ha? Banyak orang careless kat situ. Kenapa? Bah tu wakil enam. Tapi dia tak tekan sampai kepada lam tu. Contoh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kalau ikut Ibn Hajar batal semuanya. So kena pegang sikit sampai kepada lam lah. Contoh. Waladdallin. Semua sekali. Satu, dua. Jangan cepat lah. Jangan. Waladdallin. Jangan. Bukan sikit. Waladdallin. Dan jangan gulung lidah kita. Mana setengah gulung? Waladdallin. Dia gulung. Alhamdulillah. Ya ilah Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dia kata, bila mana ni tukar? Daripada Kashmir ke Karachi? Tengoklah kawan kita. Kenapa Syekh? Allah dia kata, dah terkesan dengan tiga kali solat Jumaat dekat masjid dia Kuala Lumpur. Jadi terikut. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jangan. Lidah kita ni dia mudah terikut sebenarnya. Okey. Kumpulan A saya nak dengar. Siratul Ladhi. Alamak. Zohor kau faham sikit. Siratul Ladhi. Satu, dua. Berhenti. Ya. Yeah. Lepas tu? Aywa. InsyaAllah bagus. Walabba. Walabda. Sebut baba. Walabba. Cuba sebut yang longgar tu. Sekali lagi. Satu, dua. Haa, tahu tak apa. Mana boleh beza tu yang longgar dengan yang solid eh? Okey, kumpulan B. Satu, dua. Suyuro. Satu, sekali lagi. Satu, dua. Alhamdulillah. Amin. Okey. Boleh tu boleh jadi malam ni. Terawih. Boleh jadi malam tu. Ibu-ibu.
Imam ni tahajud kat rumah. Okey, sekarang sebelum kita berhenti, saya kongsikan beberapa contoh bacaan surah Al-Fatihah. Okey, contoh kata imam apa? Imam Sudais. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Contoh itu jadi 5% saja daripada dengan sudais yang sebenarnya. Tapi kita minat kan? Katakan siapa pula? Sa'al Ghamidi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Satu lagi last. Syekh Mahir. Kenapa tak Syekh Mahir? Siapa tak kenal saya? InsyaAllah. InsyaAllah. Itu Mahazin. Ini Syekh Mahir Al-Mu'iqli. Imam Masjid Al-Haram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ماهر. Ada seorang imam tu dibaca syekh, dibaca lagu Cina. Lagu Cina. Dia tersusah nak belajar talan membaca lagu Cina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Kawan saya kat belakang, tak boleh jadi tak imam ni. Lagu Cina Beijing yang mana? Maliki Yaumiddin. Macam biasa, ya, macam Medin. Iyaka na'budu. Oh, memang nak budu. Wa iyaka nasta'in. Kawan saya memang tak tahan. Kawan saya duduk soft kedua. Dia belajar kat Mesir, dia kata tak boleh jadi tema ni, kena tegur ni. Si imam pula naik syekh. Ihdina siratal mustaqim. Kawan saya tu, ceng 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 ceng. Dia tak tahan lah tuan-tuan. Mana terawih? 10 rakaat akhir habis lagu dah. Buat lagu Beijing. Kawan saya lepas ceng ceng cabut lagi. Cabut dia tunggu dekat dekat tangga nak pakai skipper. Nak tengok Tok Imam sambung macam mana. Lagu Beijing lagi ke lagu Jakarta pula. Dia tunggu. Tok Imam macam terhenti lamunan macam tu. Oh macam lagu betul ada orang tunggu dia. Siratal lazina ana abi tu. Tak ada lagu Beijing ni. Jadi jangan buat lagu Beijing eh. Kan ada imam nak buat lagu Beijing. Jangan buat lagu Bayati ke, Sobah ke, Hijaz ke, Nahwan ke, Ros ke, Sikah ke, Jiharkah ke. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah, masa sangat mencemburui kita ni. Dia tanya kat mana? Saya alhamdulillah hari ni dekat
Mata'am Al-Arabi di Bandar Laguna, Merbuak, Sungai Petani. Sama dengan ibu-ibu yang saya cintai dan kasih ini, peminat-peminat yang pencinta-pencinta Al-Quran, subhanallah, aku memang pencinta Al-Quran. Pagi, petang, siang, malam. Pagi, petang, siang, malam dia baca Al-Quran. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan sedikit sebanyak yang saya kongsikan tadi memberi pencerahan dan juga bang kali menambah baiklah. Saya yakin dan percaya bacaan ibu-ibu, ayah-ayah yang saya kasih sekalian memang dah terbaik dah. Memang dah terbaik dah. Mudah-mudahan dan apa juga yang kita dengar tadi mungkin kita boleh kongsikan dengan sahabat-sahabat kita pula. Kan? So dia macam mana, ha dia macam mana, kho dia macam mana, kan? Boleh ya, insya-Allah. Jadi saya kira sekadar itu dahulu. Saya ada bawa sedikit oleh-oleh CD kat belakang tu. Ada bacaan Al-Quran saya dekat situ, ada yang bacaan Al-Quran selang dengan zikir. Dan ada juga yang menarik itu ialah bacaan Al-Quran saya baca satu surah dalam dua page saya baca dua muka surah. Ustaz Ilyas Ismail kenal? Allah. Ustaz Ilyas kenal? Ustaz Ilyas Ismail dia ceritakan kisah yang saya bacakan berdasarkan ayat. So boleh tengok nanti kalau ada yang berkenan di hati boleh dapatkan dekat situ dengan RM RM50. Mahal. RM20. Menariknya pembelian tuan-tuan ibu-ibu sekalian tu ada saham dia kepada International Al-Ammar International School, sekolah yang kami saya dan sahabat-sahabat dirikan di rantau Negeri Sembilan, menyponsor anak-anak yatim seramai adalah kita target dalam 200 orang untuk belajar untuk tahfiz Al-Quran dan profesional. Jadi ibu-ibu ayah dapat CD dalam masa yang sama membina investment untuk akhirat kita insyaAllah. Jadi sekadar itu dahulu yang baik daripada Allah. Terima kasih banyak kepada Syekh Muhammad Haris yang susun pada hari ini. Besok saya akan bersama dengan beliau lagi ke Kulim pula insyaAllah. Mudah-mudahan di lain ketika kita akan bertemu lagi insyaAllah. Yang baik daripada Allah, yang terbaik itu lemahnya saya sebagai hamba Allah. Saya mohon jutaan ribu kemaafan. Mudah-mudahan kita semua diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi man wala. Ya Allah ya Tuhan kami, berkatilah kami dalam bulan Ramadan ini ya Allah. Terimalah segala amal ibadah kami. Ya Allah, fasihkanlah lidah kami menyebut kalimahmu Al-Qur'an ya Allah. Fasihkan lidah kami menyebut kalimahmu Al-Quran ya Rahman. Fasihkan lidah kami menyebut kalimahmu Al-Quran ya Rahim. Birahmatika ya Rahman Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna min tataqabbal ya Karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu alam.